Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana sudi bersama SunnahHub. Hari ni dalam video klip ni saya nak tunjuk macam mana nak kita kupas buah delima. Jadi untuk kupas buah delima ni, first kali kita perlu ada pisau dan pinggan. Lepas kita kupas, nanti kita nak letak buah delimanya dan of course buah delima lah. Okay, sekarang ni untuk kupas buah delima ni tak sesuai kita pakai pisau yang besar, sebab dia akan membuatkan kerja kita jadi susah. Buah delima ni dalam dia, isi dia sangat-sangat lembut, dan kalau kita pakai pisau yang besar, dia boleh masuk sampai ke dalam dan merosakkan isi buah, dan kita pun, tangan kita akan jadi penuh dengan jus dia, jadi kerja kita kan jadi tak kemas. Okay, first sekarang kita tunjuk macam mana caranya. Kita pegang buah delima macam ni, kita letakkan dia punya bahagian buah delima yang sebenarnya kalau daripada pokok macam ni, ni bahagian bawah dia. Jadi kita pegang bahagian bawahnya ke atas, kita nampak dia punya ni. Okay, first kali kita potong buat bentuk lingkaran, keliling daripada kalau nak kata sumbu-sumbu lah. Kita potong macam ni. Pastikan pisau tu tak terlampau ke dalam supaya isinya tak rosak. Sampai penuh. Selesai. Jadi kita mula buat hirisan ke bahagian atas buah delima, ke sini, di bahagian tangkai dia sebelum ni. Jadi kita buat macam ni. Kita agak-agak dalam antara hirisan ke hirisan tu dalam 1,5 inci ataupun sebanyak mana kita boleh buat lah dengan buah delima kita. Saya agak-agak buah delima ni saya boleh bahagikan sampai 6. Oh, tadi masa mula potong saya terlupa baca bismillah. Jadi kita kena baca bismillah sekarang lah. Bismillahirrahmanirrahim. Walaupun untuk potongan terakhir, tapi walaupun kita tak dapat nak buat daripada awal, jangan kita tinggalkan terus ya. Okay, last. Sekarang kita buka bahagian atas dia. Alhamdulillah isinya merah Jadi kita dapat kita punya potongan-potongan ni tadi. Jadi kita buka lah, mengikut potongan tadi. Bismillah. Jadi sekarang buah delima anda dah boleh dihidangkan. Sekarang kita dapat makan isinya yang tanpa kita rosakkan yang sikit pun daripada isi. Jadi setakat tu saja. Terima kasih.